Jumpa lagi kita di channel Cikgu Neoh AC. Baik, kali ini Cikgu akan sambung video Cikgu. Video kali ini berkaitan dengan sejarah tingkatan 2. Okey, masih lagi. Okey, jadi tajuk kali ini adalah 5.2 Kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Untuk tajuk ini kita akan ada subtajuk. Yang pertama adalah faktor kegemilangan. Yang kedua adalah aspek kegemilangan. Di bawah faktor kegemilangan ada beberapa tajuk lagi, iaitu yang pertama adalah kepemimpinan raja, yang kedua adalah sistem pentadbiran, dan yang ketiga adalah sistem perundangan. Untuk subtajuk aspek kegemilangan ada yang pertama empayar yang luas, yang kedua pusat penyebaran agama Islam, dan yang ketiga pusat perdagangan, keempat pengurusan perdagangan, dan yang terakhir hubungan luar. Mari kita tengok tajuk yang pertama, faktor kegemilangan. Sebagai pengenalan, kita maklum bahawa kerajaan Melaka ni adalah sebuah kerajaan yang berkembang dari sebuah perkampungan nelayan. Kemudian kerajaan Melaka ini menjadi sebuah kerajaan yang masyhur. Di dalam tajuk ni kita akan tengok apakah faktor-faktor, sebab-sebab, punca-punca yang menyebabkan kerajaan Melaka boleh mencapai zaman kegemilangannya. Faktor kegemilangan bagi Melaka yang pertama adalah kepemimpinan raja. Raja memainkan peranan yang sangat penting di dalam sesebuah kerajaan. Okay, gambar ini merupakan diorama Sultan Melaka sedang berada di atas takhta di singgasana. Secara tidak langsung kita boleh nampak kedudukan Sultan yang sangat-sangat tinggi. Di bawah kepemimpinan raja, Sultan Melaka adalah berketurunan Raja Palembang. Melalui teks Sulalatus Salatin, dalam teks ini, pemerintah Melaka ini adalah berasal daripada zuriat keturunan anak Raja Palembang. Pada masa yang sama, Sultan Melaka ini mempunyai susu galuh daripada Iskandar Zulkarnain. Secara tidak langsung, ini memberikan taraf kedudukan yang tinggi kepada Sultan Melaka. Yang kedua, masih lagi di bawah kepemimpinan raja, peranan seorang sultan yang unggul. Raja berperanan sebagai simbol perpaduan dan kemakmuran. Selain itu, raja juga berperanan sebagai ketua angkatan tentera. Seterusnya, raja juga berperanan bagi mengetuai hubungan diplomatik serta menyelaraskan kegiatan ekonomi. Selepas datangnya agama Islam, raja berperanan sebagai ketua agama Islam dan seterusnya menegakkan keadilan di dalam kerajaannya. Yang ketiga, daulat dan alat kebesaran. Daulat dan alat kebesaran ini menjadikan raja berkedudukan tinggi dan istimewa melalui konsep daulat dan derhaka. Di sini kita nampak kuasa raja dan kewibawaan raja ini adalah sangat penting. Jadi pada masa yang sama, melalui konsep daulat dan derhaka ini, rakyat memberikan taat setia dan tidak boleh menderhaka kepada raja. Selain dari itu, pelbagai institusi perajaan juga meninggikan kedudukan seorang raja dan juga keistimewaan raja. Antaranya adalah alat kebesaran di raja, ya, seperti cap mohor, nobat, keris, lembing dan juga mahkota. Pada masa yang sama juga terdapat adat istiadat istana, di mana adat ini termasuklah pertabalan, perkawinan dan kemangkatan raja. Seterusnya, ini adalah alat kebesaran. Yang pertama ini adalah cop mohor. Yang kedua ini adalah tombak berambu. Yang ketiga ini adalah nobar diraja. Dan keempat ini adalah pending diraja, di mana alat kebesaran ini merupakan keistimewaan dan secara tidak langsung meninggikan kedudukan raja di Melaka. Yang keempat adalah kewibawaan seorang raja itu. Seorang raja perlu mempunyai ciri kepemimpinan. Jadi antara ciri kepemimpinan ini adalah adil, berwibawa, mengambil berat kebajikan rakyatnya. Selain dari itu, raja juga memerintah mengikut hukum kanun Melaka. Di antaranya Sultan Muzaffar Shah dan Sultan Mansur Shah, di mana kedua-dua mengutamakan keamanan dan kebajikan. Selain dari itu, wasiat kepada Sultan Alauddin Riayat Syah oleh Sultan Mansur Shah. Dalam wasiat tersebut, Sultan Mansur Shah mengingatkan Sultan Alauddin Riayat Syah agar bersikap adil, menyiasat segala tuduhan dengan teliti dan bekerjasama dengan pegawai di Melaka. Di sini kita boleh nampak kepentingan kewibawaan seorang sultan. Faktor kedua adalah sistem pentadbiran. Yang pertama kita akan tengok di bawah sistem pentadbiran terdapat sistem pembesar empat lipatan. Dalam sistem pembesar empat lipatan ini di setiap peringkat pentadbiran, ya. Jadi di sini pembesar dilantik bagi membantu melicinkan pentadbiran. Ini termasuklah pentadbir kerajaan di peringkat pusat, jajahan, daerah, mukim dan juga kampung. Ini merupakan struktur sistem pembesar empat lipatan di mana sultan berada di kedudukan paling tinggi dalam struktur ini dan baginda dibantu oleh empat orang pembesar utama, yaitu pembesar berempat dan kemudian dibantu juga oleh pembesar berdelapan dan seterusnya pembesar 16 dan yang terakhir adalah pembesar 32. Secara tidak langsung kita nampak struktur sistem pentadbiran adalah sangat tersusun. Yang kedua adalah tugas pembesar. Selain daripada mempunyai struktur yang teratur melalui sistem pembesar empat lipatan, pembesar-pembesar mempunyai tugas-tugasnya. Yang pertama adalah tugas utama. Pembesar adalah menjaga keamanan kawasannya. Selain dari itu, pembesar juga mengutip cukai dan juga hasil lain melalui sistem serah. Dan seterusnya, tugas utama pembesar adalah membekalkan tentera ketika perang dengan menyediakan tenaga buruh melalui sistem kerah. Selain dari itu, kawasan pegangan, di mana kawasan pegangan ini dikurniakan kepada pembesar berempat. Kawasan pemakanan, di mana kawasan ini adalah kawasan yang diberikan kepada pembesar peringkat jajahan dan daerah. Pembesar akan mengutip cukai dan menyerahkan kepada pemimpin yang juga dikenali sebagai mufti. Tadi kita ada sebut sistem serah. Jadi sistem serah adalah satu sistem di mana pemberian sebahagian hasil tanaman oleh rakyat kepada pemerintah. Maksudnya sini rakyat akan memberi kepada pemerintah. Sebab apa? Sebagai balasan rakyat kepada pembesar kerana menyediakan tanah. Kadarnya nilai serahan adalah bergantung kepada hasil tanaman ataupun ternakan rakyat tersebut. Yaitu sistem serah. Kita akan tengok sistem yang seterusnya, itu sistem kerah. Dalam sistem kerah adalah satu pekerjaan yang dilakukan tanpa upah, tidak dibayar upah. Okay, kemudian apakah yang dibuat? Okay, melalui sistem kerah, rakyat akan membina istana, kubu pertahanan, jalan dan juga saluran. Secara tidak langsung melalui sistem kerah ini, wujud konsep taat setia, di mana tadi kita sudah tengok konsep daulat dan derhaka. Wujud taat setia di mana rakyat pun sedia untuk berkorban, rakyat berganding bahu bantu pemerintah. Itu adalah sistem kerah. Baik, ini merupakan pembesar peringkat pusat ataupun juga dikenali sebagai orang kaya berempat, di mana pembesar berempat ini merupakan tonggak utama dalam sistem pentadbiran Kesultanan Melayu Melaka selepas Sultan. Sultan dibantu oleh pembesar berempat, di mana pembesar berempat ini terdiri daripada bendahara, Penghulu Bendahari, Temenggung dan Laksamana. Tanggungjawab peranan bendahara. Okay, selepas Sultan, bendahara adalah orang yang terpenting. Jadi di mana bendahara ini berperanan untuk menjadi penasihat raja. Selain dari itu, bendahara juga merupakan menteri utama peringkat pusat. Bendahara juga bertanggungjawab untuk menjadi ketua turus angkatan perang, ketua hakim dan akan memangku sultan sekiranya sultan gering ataupun sultan tidak berada di dalam kerajaan. Seterusnya, pembesar berempat yang kedua yang terpenting adalah Penghulu Bendahari. Penghulu Bendahari berperanan sebagai pemungut hasil atau mufti. Pada masa yang sama, Penghulu Bendahari merupakan ketua segala bendahari dan juga ketua urus setiap istana. Baik, Penghulu Bendahari juga merupakan ketua kepada Syah Bandar. Ya, di mana Syah Bandar ini berperanan untuk mengurus para pedagang. Yang ketiga adalah Temenggung. Temenggung ini berperanan di sebelah darat. Peranan Temenggung adalah sebagai ketua polis dan penjara. Selain dari itu, Temenggung juga merupakan penguasa bandar dan kota Melaka. Temenggung juga merupakan pegawai protokol istana dan akhir sekali hakim di darat. Temenggung merupakan hakim di darat, sementara untuk Laksamana adalah hakim di laut. Laksamana merupakan ketua angkatan laut. Pada masa yang sama, Laksamana juga merupakan pengawal peribadi raja serta ketua duta dan utusan ke negara luar. Itu adalah tugas pembesar berempat yang juga dikenali sebagai orang kaya berempat. Okay, seterusnya, faktor yang ketiga adalah sistem perundangan. Okay, selepas adanya seorang raja yang berwibawa, berkepimpinan, dibantu oleh pembesar, kita akan tengok sistem perundangan di mana sistem ini banyak membantu. Di bawah sistem perundangan, yang pertama adalah Hukum Kanun Melaka. Di mana Hukum Kanun Melaka ini ditulis semasa Sultan Muzaffar Shah pada 1446 hingga 1456. Ya, jadi dalam tempoh 10 tahun Sultan Muzaffar Shah berjaya menghasilkan Hukum Kanun Melaka. Okay, kemudian Hukum Kanun Melaka ini disusun semula secara teratur semasa Sultan Mahmud Syah yang memerintah pada 1489 sehingga 1511. Dalam Hukum Kanun Melaka ini mengandungi 44 fasa, di mana antaranya adalah berkaitan dengan hak keistimewaan, tanggungjawab raja dan pembesar. Selain itu, terdapat juga hukum Islam yang berkaitan dengan jenayah, urusan jual beli, dan juga kekeluargaan. Melalui Hukum Kanun Melaka ini, maka berjaya mewujudkan keamanan dan memberikan jaminan keselamatan kepada rakyat. Sistem perundangan kedua yang akan kita tengok adalah Undang-Undang Laut Melaka. Undang-Undang Laut Melaka ini ditulis semasa Sultan Mahmud Syah, di mana dia berkaitan dengan peraturan pelayaran dan juga perdagangan dan mengandungi 25 pasal. Antaranya adalah berkaitan dengan peraturan di laut, tertib berniaga, dan tata cara berjual beli. Selain dari itu, tanggungjawab nahkoda, anak kapal, kiwi dan juga syah bandar. Dengan adanya Undang-Undang Laut Melaka, aktiviti perdagangan di pelabuhan terutamanya berjaya berjalan dengan lancar dan adil. Ini secara tidak langsung berjaya meyakinkan para pedagang yang datang berdagang di pelabuhan Melaka. Undang-undang yang ketiga dalam sistem perundangan yang akan kita tengok adalah Undang-Undang Adat. Undang-undang adat yang dimaksudkan ini adalah Adat Temenggung, di mana adat ini diasaskan oleh Datuk Ketemanggungan. Dalam Adat Temenggung ini mengandungi perkara yang berkaitan dengan sistem pemerintahan, pewarisan tahta, perkawinan, pewarisan harta dan juga perundangan. Dalam sistem penggantian sultan, takhta kerajaan diwarisi kepada anak lelaki sulung. Pada masa yang sama juga, dalam sistem pemerintahan beraja, kuasa tertinggi adalah di tangan sultan ataupun raja Melaka itu. Di sini kita boleh nampak adanya satu sistem pewarisan takhta yang berlaku secara teratur. Tahukah Anda, adat Temenggung ini diamalkan di semua negeri kecuali negeri 9. Seperti yang tadi kita bincang, adat Temenggung ini diasaskan oleh Datuk Ketemanggungan di Palembang. Kemudian dibawa masuk ke Melaka pada abad ke-15 dan seterusnya tersebar ke negeri-negeri lain. Sebagai rumusan kepemimpinan raja yang berwibawa, sistem pentadbiran yang mantap, dan juga kesungguhan dalam pelaksanaan sistem perundangan. Semua ini membawa kepada wujudnya satu kestabilan politik. Selain dari itu, kemakmuran ekonomi, kesejahteraan hidup rakyat Melaka seterusnya membawa kepada keamanan kepada sesebuah negara itu. Baik, cikgu rasa setakat ini saja perkongsian video kita pada kali ini. Cikgu mengharapkan sangat video ini akan dapat membantu Anda, terutamanya dalam membuat ulang kaji. Sekiranya Anda rasa video ini bermanfaat pada Anda, jangan lupa kongsi kepada rakan-rakan Anda. Bye!